Krishna. Kan kungku kan? Hah? Aku ya tahu. Ama? Kau yang bening kau. Ama? Radu? Kimah beradu lagi? Hah? Kimbayo? Kimbayo anu? Anu? Mami anu? Ama anu ama? Krishna, Krishu, hey, oh, itu, mami aku nu, Krishna, Krishu. Risa kocha? Amar Krishu risa kocha? Huh? Amar Krishu risa kocha? Yeah, Nanji. Take care. Krishna. Krishu. Oh. Etao.